Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya harapkan tuan-tuan dan puan-puan semua berada dalam keadaan sehat sejahtera hendaknya. Tuan-tuan dan puan-puan bersama saya Ustaz Aminullah Nurdin. Insya-Allah hari ini kita nak belajar satu topik yang sangat penting. Kalau kita tak faham topik ni, boleh jadi bacaan kita tidak betul, bacaan kita tidak tidak tepat ya. Iaitu topik tanwin bertemu hamzah wasal. Rata-rata kita dah tahu tanwin iaitu baris dua sama ada baris dua atas, baris dua depan ataupun baris dua bawah. Apabila kita sebut tanwin je, mesti kita akan ingat hukum-hukum tajwid yang berkaitan dengan izhar contohnya. Apabila tanwin bertemu dengan huruf-huruf izhar. Ada enam kan huruf dia. Ataupun ikhfa apabila tanwin bertemu dengan huruf-huruf ikhfa yang ada lima belas. Ataupun ikhlaq tanwin bertemu dengan huruf ba dan juga idram tanwin bertemu dengan huruf huruf idram tetapi adakah kita tahu tanwin bertemu dengan hamzah wasal apa pula hukumnya ha, sudah tentu tanwin bertemu hamzah wasal tidaklah idram tidaklah ishar tidaklah ikhfa ataupun iklab sebaliknya ha, itu yang kita nak cerita pada kali ini insya-Allah okey jom kita tengok contoh ni Okay. Kita dapati tanwin di sini, ada tanwin dua di atas, bertemu dengan Hamzah Wasal. Okay. Macam mana kita nak baca ni? Mungkin memang tak dapat dinafikan, dah ramai tahu yang baca. Tapi saya yakin juga ada lagi yang tak tahu membaca ataupun masih keliru nak baca contoh-contoh ni. Okay. Saya bacakan dulu. A'udzu billahi minasy <Sing> syaithanir rajim in taraka khairal wasiyah. Ha nampak tak? Adakah itu bacaan kita? Tidak ya, itu bacaan yang tidak betul. Habis bacaan yang betulnya bagaimana? In taraka khairanil wasiyah. Okey, kita kena ada letakkan huruf nun. Khairanil wasiyah. Okey, untuk membacanya dengan bacaan yang betul. Contoh yang kedua, فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرُ طَمَأَنَّ بِهِ ha, Saya yakin mesti ada orang yang baca macam tu. Tetapi bacaan begitu tidak betul. Yang betulnya ialah فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرُ نِطَمَأَنَّ بِهِ Ada bunyi nun selepas huruf ra. Tetapi nun tu tak nampak dalam tulisan. Ya. Okey, contoh yang ketiga ila ba'dil ba qaul ila ba'dil ba qaul contoh yang begitu adalah contoh yang bacaan yang salah tetapi sebenarnya bacaannya bagaimana seperti contoh-contoh yang di atas ila ba'dnil qaul ada kedengaran huruf nun yang dituturkan tetapi huruf nun tu tidak kelihatan di dalam tulisan. Jadi kita nak huraikan benda ni supaya selepas ni kita tak baca salah lagi. Tapi dia tak ada formula untuk nak mengingat dia, melainkan kita kena ingat tajuk ni saja. Tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Okey mari kita perincikan. Okey. <tuh> Apabila kita perhatikan perkataan khairan, kita ada tanwin. Lepas tu selepasnya ada huruf hamzah wasal. Yang mana hamzah wasal ni ialah alif yang di atasnya ada kepala kepala sod. Okey. Jadi kita bincangkan satu-satu dulu. Tanwin. Tanwin ni apa sebenarnya? Tanwin ni ialah nun mati ataupun nun sakinah di akhir perkataan kata nama ke okay, bila kita tengok perkataan khayra ya, alif ni dia tak ada pun nampak nun mati tu tetapi ada bunyi dia khairan ha, seolah-olah bunyi dia macam ni khairan ada bu bunyinya namun tiada tulisan sebaliknya tulisan dia digantikan dengan baris dua baris dua ni satu untuk baris atas khayra satu lagi mewakili bunyi nun mati tu khairan ah ha, sebab tu kita panggil tanwin ni eh? bunyi nun ma mati okey ada bunyinya tiada tulisannya begitu juga bunyi nun mati tu hanya ada ketika kita menyambung bacaan kalau kita nak sambung perkataan ini yang ada tanwin ni dengan perkataan berikutnya adalah kedengaran bunyi nun mati tersebut tetapi kalau kita berhenti bunyi nun mati tersebut tidak ke kedengaran seperti khairan itu kalau kita nak sambung dengan selepasnya kalau kita berhenti kita akan bunyi khaira ha kalau kita tengok yang ini pula khairun kalau kita nak sambung dengan selepasnya tetapi kalau kita berhenti dengan perkataan ini saja kita akan baca khair okey perkataan berikutnya ba'din. kalau kita nak sambung dengan selepasnya tetapi kalau kita berhenti kita akan bunyikan ba'd ba'd Okey, tak ada kedengaran bunyi nun mati tersebut. Okey, ha ni ciri-ciri nun mati ataupun ciri-ciri tanwin. Sorry, ciri-ciri tanwin yang kita kena tahu ya. Tanwin tu dia ada bunyi nun mati, bunyinya ada, tulisannya tak ada. Okey, bunyi nun mati itu akan jelas kedengaran bila kita sambung, tetapi tidak kedengaran ketika kita waqaf. Okey, jadi tiga perkataan ni yang ada tanwin ni bunyinya khairan, khairun dan juga ba'din. Okey. Sekarang kita bahaskan pula isu yang kedua iaitu hamzah wasal. Apa dia hamzah wasal? Hamzah wasal ialah huruf alif, bentuk huruf alif yang mana di atas kepala dia ada di atas dia ada kepala huruf sod. Okey, definasi dia Hamzah yang berada di awal perkataan. So, Hamzah wasal ni kita tak akan jumpa dia dekat tengah-tengah. Kita tak akan jumpa dia di akhir perkataan. Sebaliknya dia ada di awal perkataan sahaja. Jadi selepas ni bila kita jumpa perkataan-perkataan Al-Quran. Ada je Hamzah wasal. Maknanya itu adalah permulaan perkataan. Okay. Nak kenal dia senang. Iaitu huruf alif. Di atas kepalanya ada huruf sod. Ya? Huruf sod ya. yang macam orang kata macam apa tu. Bentuk dia tu. Ha, tak tahu nak kata apa Bentuk uh, macam berudu ke apa benda ke Okey tetapi sebenarnya itu bukan berudu Sebaliknya itu adalah Kepala huruf sod ha, So itu dipanggil Hamzah Wasol Okey Hamzah Wasol ni apa cerita dia sebenarnya Hamzah Wasol ni Berfungsi di permulaan bacaan sahaja Okey kalau macam ni Kita nak baca macam mana ni Hamzah Wasol kita akan bunyi Al-wasiyah Okey yang ini kita nak baca macam mana ni? Hamzah wasal kita berbunyi ilmaanna. Begitu juga yang ini kita akan baca macam mana hamzah wasal kita ni? Alqaul. Okey, jadi hamzah wasal ni akan berfungsi akan berbunyi baris dia tu apabila di permulaan bacaan. Tetapi hamzah wasal ni akan diabaikan. Uh, tak ada fungsi dia dah. Ketika bacaan bersambung Dengan perkataan sebelumnya ha, Contoh macam ni kan ha, Hamzah wassal ni dah hilang dah Sebenarnya tulisan dia tak hilang lah Tetapi fungsi dia tu dah, ta dah tak ada Dah hilang Seolah-olah macam dia tak ta ada Yang berbaki yang tinggal cumalah huruf Lamati Di sini tomati Dan di sini lamati Selepas huruf Hamzah wassal Diabaikan fungsinya lagi sekali ya. Kenapa dia abaikan fungsinya? Sebab apabila kita nak sambung baca dengan perkataan sebelumnya, hamzah wasal itu telah tidak ada fungsinya lagi. Contoh ya, tengok ya. Kalau kita nak sambung bacaan ni, tengok ni, khairan al wasiyah. Kita tak boleh baca macam tu. al tu kita dah kena buangkan bunyi al tadi tu, huruf a tu. Khairun اطمئن bukan begitu cara bacanya. Begitu juga ba'dinal qaul, a tidak ada kita baca macam tu. Ya tu semua bacaan yang tidak betul. Okey. Akhirnya kita dah tahu dah, tanwin tu ialah bunyi nun mati, hamzah wasal pula adalah hamzah di awal perkataan yang berfungsi bila kita mula dengan dia dan tak ada fungsi kalau kita nak sambungkan. Ha, sudah semestinya dua perkataan ini kita nak baca sambung. Maka Hamzah Wasol akan hilang fungsinya. Jadi akhirnya apa kesimpulan yang kita buat? Ah, ha, kesimpulannya kita kena tahu satu lagi topik ni iaitu pertemuan dua sukun. Ataupun istilah tajwidnya dipanggil iltiqa usakinain. Nampak tak? pertemuan dua sukun iltiqa'us sakinain okey dua perkataan tadi khairan dengan al wasiyah khairan apabila kita uh, rungkaikan tanwin tu menjadi nun mati okey dan selepasnya al wasiyah kita buang hamzah wasal itu sebab dia dah tak ada fungsi sebab kita nak sambungkan dengan sebelumnya maka apa yang berlaku di sini okey khairan ada nun mati Al-wasiyah lamati Maka inilah yang dipanggil pertemuan dua sukun Dua mati Nun mati dan juga lam mati Nun mati ni datang daripada mana Ustaz? Nun mati ni daripada tanwin tadi Lam mati ni Lam mati ni selepas kita uh, hilangkan fungsi Hamzah Wasol tadi okay. Hamzah Wasol uh, selepas dia lam mati kan Hamzah Wasol dah tak ada fungsi sekarang ni Yang kekal cumalah lam mati Okey, jadi macam mana nak baca pertemuan dua mati ni? Okey, ni kaedah kita. Pertemuan dua mati ataupun dua sukun. Sukun yang pertama dibariskan dengan baris bawah ataupun kasrah. Jadi macam mana kita nak baca khairan il wasiyah? Kita baca begini. Khairan il wasiyah. Ha, nampak tak? Khairan il wasiyah. Okey Tengok tak Bacaan dia begini Tapi tulisan dalam mushaf Kita nampak macam ni Nampak kan Jadi kalau kita tak faham Kalau kita tak meneliti Betul-betul ha, Sebab itulah Ana kata tadi Kita boleh jadi Kita akan baca salah ya. Kita baca Khairul Wasiyah Sepatutnya kita kena baca Khairanil Wasiyah Okey kita tengok contoh yang kedua Khairun Ada tanwin Tanwin ibarat Nun mati Okey Khairun Lepas tu ada perkataan yang bermula dengan Hamzah Wasol ni. Itma'an. Kita nak baca sambung. Kita buang Hamzah Wasol dia. Tinggal to mati. Nun mati. Jumpa dengan to mati. Dipanggil pertemuan dua sukun. Iltiqa'us sakinain. Jadi macam mana nak baca? Sukun yang pertama iaitu huruf nun mati itu dibariskan bawah. Khairunitma'anna. Ha, nah, nampak tak? Okay, contoh yang terakhir. Ba'din ada tanwin iaitu nun mati okey al qaul okey kita nak sambung dengan ba'din bacaan kita kita kena uh, hilangkan fungsi hamzah wasal tinggallah lam mati saja apabila ini telah berlaku maka kekallah nun mati dan lam mati sekarang apa kita nak buat uh, mati yang pertama di bariskan bawah iaitu nun di bariskan bawah maka akhirnya kita dapat satu bacaan ba'dinil qaul. Ha, itu dia kaedah cara membacanya iaitu uh, tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Apabila tanwin bertemu dengan hamzah wasal, kita rungkaikan menjadi pertemuan dua sukun. Okay. Tanwin ada nun mati di situ. Hamzah wasal pula dibuang hamzah wasal dan tinggal huruf yang mati. Apabila dah bertemu dua sukun, maka sukun yang pertama iaitu nun tadi itu yang terhasil daripada tanwin tadi itu akan dibariskan dengan baris kasrah. Tinggal satu persoalan yang terakhir. Okay? Apa dia? Orang tanya, apa sebenarnya nama nun ni? Apakah sebenarnya nama nun ini? Ha, nun ini ni, apa nama dia ni? Ha, ada yang mengatakan nun iwat. Ada yang mengatakan nun wiqayah. Macam-macam nama nun ada ya. Tetapi sebenarnya bukan ewat, bukan wiqayah. Sebaliknya nun mati sahaja. Tak ada nama lain. Ini adalah nun mati. Macam mana tu Ustaz? Tak faham lah Ustaz. Rujuk kepada asas kita tadi iaitu apa sebenarnya tanwin. Tanwin itu ialah nun mati. Jadi kalau orang tanya apa sebenarnya yang nun yang ada berbunyi pada tanwin itu. Itu adalah tanwin itu sendiri ataupun nun mati itu sendiri apabila dia berbaris bawah sebab bertemu dua sukun tadi apabila dia berbaris bawah maka kita panggil lah tahrikut tanwin apa makna tahrikut tanwin ni bariskan tanwin itu bariskan nun mati itu nun dah mati kita bariskan dia nah tu saja nama dia ya tak ada tak ada nama-nama yang lain bukan nun wiqayah Bukan uh, nun iwat Sebaliknya kita kata Tanwin ialah nun mati ha, okay. Kalau orang tanya Nun apa tu yang kadang-kadang Di setengah cetakan mushaf ya, Dia letakkan nun kecil ha, Dia letak nun kecil dekat mana? Dia letak nun kecil dekat Hamzah wasal ni ha, Dia letak nun kecil dekat bawah tu okay. ha, Dia letak nun kecil Jadi orang pun bertanyalah Apa nun kecil tu? Okay. Ha, ada yang kata ini nun iwat Ini nun Uh, nun apa lagi dia panggil tadi? Nun wiqayah bukan. Bukan nun ewat Bukan nun wiqayah. Sebaliknya kita kata apa? Tanwin ataupun nun ma mati. Yang dibariskan dengan baris bah bawah. Sebab? Sebab bertemunya dua sukun ini. Wallahu a'lam. Semoga kita jumpa lagi di video-video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.